nisa bulu bina kada turang akin marama ni bulu bina kada doru mungkin ngone lewa nisa bulu bina ngone ni bulu bina kada ndau nana ma gimana ndau ngone pokok mata wan FB CTV onggo namba tini tanoa oh kita bagiran ngitu kada ni bulu bina kada turang ni tani sa bulu naik ni bulu bina bulu bina bulu bina boleh nana bulu ko mantani budi sa ciko sa lu tu lebut kalongo mata ka pokok rombuka mai tama sa pokok rombi ka mata ka pokok mata ni bingkra bulu tama sala sa pokok lango bikin daya pa ambak ada singa se lima yo santulan mata miku Madam yo Saya nggak tahu. Awal aku baru turun, aku bener pipa. Saya biar nemruin yang gua nongol di motor, nemruin yang gua. Siliba. Darah apa? Isa. Darah pasang nongol di motor nggak? Bikinin dah. Tahu rokok, bikinin dah. Tahu sorot apa cuma yang apa cerita Noah. Memakan Vika ya, bukan terkait kok kuliah di Nisa. Boleh ngunu, boleh kana, boleh loloma, boleh biyaki serta lengah. Nampulin nanda, bebek kani. Nampulin nanda, bebek tosyaki. Ia membuatin dia nak lewat wabina katakan nak lomamu, sena lomu, mana bawa telawat lagi, bawa mata ukina, naik bawa telu wabina ka, merong lagi na, ni na zaba ina wabina ka, sena tiga buta kita wabina ka, sena kau nanti lagi zaba ina zaba, sena kau na, kini ina zaba, iya zaba tu ina zaba, sena kau na, ni na tiga buta kita wabina ka, ina lagi zaba telang ina wabina ka, iya ni sembarang kuri berkini nak katakan tu buta tu, mana nak buta tu, mana nak buta tu, ni kita sulit terlihat dengan umi la bulebu, runan rau lima sama bulan dolar. Nee, soalnya balik sekali. Turun itu, ani turun mana? Ani tu betul betul pegang kamera teks tamai. Tuna kerja kita na dosa ramu nama tini tanah. Enawalun doa nanti teks kami na Merry Christmas. Merry Christmas teks mereka enawalun doa. Bukan lagi langgan. X mas. Oh, okay. X M A S. Donu, mai. Merry X M A S. Merry Christmas. Ini teks mereka kita enawalun doa nampak letak mili nampak betul betul na run run lima sahulan dolar. Nai buat ini kiri. Kena bawa video benar lebih kini na teks mereka buat ini tinggal menunggu ni cikiti. Kau, anu menilai sarapan na Allen Vibes. Kau, mana kau boleh? Na boleh. Tapi toko ni kena anu menilai total itu kena menteri tano. Tapi na nombru rata anu menilai mata sahaja kita kumpul turak. Tambah lebih benar. Di kelas seorang orang, me kelas kita anu menteri tano atau baru tanda orang orang itu baru nalar anu menteri tukar mai. Dina. Seorang orang itu take anu menteri zangi pisau na weekend dalam rumah. Mena leia dong kelas ini. Seorang orang tu lebih itu lebih kokomen na strong win. Seorang orang saat kita tambah seralam drama. Santeng lampai rara sarang ana rono mata bitara ni koe. Iga. Mam bin bitu dor mati tengi lecu mi komi surile sama dong bulu sarang. Surile na dor mati tengi cumi ko. Santeng tetam besar. Sarang lampai tele boleh kuro satu kita kasarang apa rono tono. Iya. Mana kali tu bulan? Na tu bulan. Tapi kan tak ke wiki na kemro turang. Oh dor kan nunggu apa bibi kan gangga ni biti. Winyo biti, maro tak tu biti. Na nang gangga en boku ni beka so sarwa tarana mati ni tu. Kena World Rugby, membelata nak kena bawa lawat taki, kau bawa iya taki. Mendesa serap atau tak kau lebih beti. Nah, we ingat eso. Bawa lawat taki, bawa lawat lebih beti. Entah World Rugby, sana International Rugby Board. Entah apa beri mereka dingkangkan atau entah mati itu. We kimi ni esom bawa kau ni indo kila. Nah, we bosan ni sahaja buat tahu ti. Siapa bawa kau ni baca sama taka. Mendesa nombor berapa serti kau? Nindo ni le ni song-song kau bawa politik in Fiji First. Kerana sama indurin kau merdu mati itu. Oh ya, nak kena bawa orang ruyan ni, nabi bawa turut kita kimi terasa lah. Na kaibiti o kosa re tiko sa sena Fiji ne e tiko sa mai anu anu si tiko sa mai bonua ba wen bi ndona kenango na tata ni botoro de ta kina wai na liba liba na ngauni sala kina kena sa rabi talanga me shuni kidi bekenda na ngalala me da sar sarra enda ba bi binaka ni dino manda e mai kune so na te kele ni bitala noa enda bitana mada sa bonanda kui ia da ku ka da ka ku ni langa taka na ndruga ni biti mai Dubai kena kena mai South Africa nda marota ngani sa nganga biti na uri bitala no binaka ba ga dorna matri tu kena World Rugby me mbala tra kena Bukan dia taki, ini lawan ini kena serabi ni gitu. Dapat nama tertinggal kena ragbi ini buru-buru tiga lima. Ini empat tu mai. Ini ragbi ini buru-buru World Rugby, World Rugby 15. Ini empat tu mai. Saya tak boleh berminat. Saya antam macam ni balik. Saya nak serapa. Nenomu, yalo, nenomu gitu. Saya dan gitu, orang gitu kena na tim diviti. Yang dapat guni lawan sahaja di tenggo. Ia dapat berminat tiga biru tatar bohong. Dapat sesuatu kira. Tunggu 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 sesuatu kira.
ayo nama bo sa terai turang anai tau si mina singa sa turang anai si mbong lebo tutu na bono go na singa warong buka roi warong buka mbong lebo roi mbong lebo roi nama bo ya usa uka bo sara kini to ya nasara nunggu baka sama nuri dari sama bo ya bo ya shock benga nema na ya kila ni afekti kirtu bo lebo na dorbo go uri dina soni roko mantanga nangon sapa sini kini bono bolo se wan rapa tunga mai teri rtu kila rtu kita dalata kam bela tana kai ya dobe semi ya nda bo abri benaka ni nasa ngawala ngani ya dakiya Senta karu juga nitu tuni poin di eron yeah. Interna tostio. Ni text mai, ni text tostio mai na Merry Christmas. Kena walu dono, mo nitu kelunga. So betul mata. Nita, kala na nitu tu kala vi bunu ngunda gora, tu ngunda gora tu ngong. Ki cuka vi talo ampale tani gitu. Gori, gori, gori. Vici o kende ni tuke i bang bibi nindo. Da vi talo tani gitu. E ora tani dora ka ki mundo baga sama mente win la. Sima. Gori, gori, gori. Mente win nga gori. Mente win nga. Da sin vi kila ngo, ma bongo ampale tago. Vici, o kire baro tengo, ngora da sin sarabi kene gitu. Santoro kana lebu ni bos. Ama da sin sarabi. Bos anda sarap lagi tu, anda rena kaya dalam rara, senda bos saja. Senda bos sih kan, dina terometa. Aku nak cari lagi, anda raida. Gari. Aku nak. Mana gaya bukan dina terbalo. Kau dah tahu baru tahu sekarang kau di, bintin salah dalam di rara. Mewininga. Mewininga. Siapa bi? Eh, aku baru nak kita boleh. Mewininga. Mewininga mau bici. Ya, aku baru nak kita boleh, bukan pika mau ya, dosa kami bukan dita kita bintang. Aku baru tahu tu nama tu tu bukan world rugby, kira. Eh, aku baru bina kata kata kau ni understand tak kan? Kau nembule bici. Nabi kami melihat komersial, nabi kami bukan bisnis ini, nabi kami bukan labu. Dunia itu beti, nabi berani sih ke Australia. Dunia itu siapa? Ya, umur itu mai. Soalnya mai begitu orang lalai, begitu sarap betul kan? Nak kenangan dewi me, bagitau tu bawa tak kimi sarap kerana lebih beti. Ya, nabi boleh tak kita bawa berbincang boleh, boleh kita turut bawa pinna sarap boleh, nak boleh boys, pinna boleh orang mundu, suka betul nak kata kata ni singa, suka betul nabi bos eso, suka betul kan rendre, nak kena itu mungkin kalau ni rara, nanti mengwadam, bagai saya nabi kasih anda suka kita suka kau tidak kena tim ini beti ni tanah, nampak ni pinna kaki, kita kemudu yang dua, nampak tu lima tahu balik. Mr. Ben Ryan telah ngajar nama ni mata bubale. Pinna ka bolebu? Pono ni pinna ka bolebu? Ha? Pinrion. Hoi, sajen. Pinrion ni ro beda ninga ke finisher kan ada. Sajen. Sajen. Gur sabuat ni. Musur tu tar cung na dorbu. Ah, ya. Ini artu apa ni minat mai bikin tra bitoko ni botan kin artu ker musu cuk ke bagar sin ni atusan nontana numa. Eh, artu sasule sarun tengu. Sulung itu yang urut usang amir tu rawat na, tapi na, tapi nak tu kena, na kami di, kami di, Tentang nuan FBC TV marutai kita nombor di base mana di tukar mana. Kadang-kadang teks mana kena lebur kena benda kah kemudian turang. Orang orang itu kena segi lecun darah cingko. Oh, aku tak tukar nunggu bawa benda kah kena BLK. Bina boleh usah. Nak boleh jauh. Oh, awak sudah sudah lebih kemudian turang neta. Di kalau cuma boleh lebih usah. Kamu salut mata lebih kemudian. Cepat orang itu nunggu salah neta. Nunggu salah neta. Hey, neta. Kira-kira kau nasi kena cingko. Kalau sudah lebih tak boleh mu. Hihihi. Hey, karua. Karua, di sekali cukup sah nomor susah sulit ni. Di sebelah tinta tu gua sah sih. Biar kita betul betul kira sebelah tinta musang. Tapi kira kira tu. Ntar makan cukup. Ntar makan cukup di sini nomor. Karua, nomor sekali cukup. Itu mana kuga? Itu kuga tu gua. Kuga, kuga kamera turang. Kuga tu. Iyo, ini tu kuga. Kuga tu. Kalau tak boleh muda bantu sarangan mana korok itu tali tegu ya. Wah, yang rugi itu orang mana sekali cukup. Sulit dari mana nomor sini nomor sekali cukup dari mana nomor ye. Ye ye ye. Osa biar fakal tak kau bikin ni. Kesian kan abu tapi, kesian kan abu. Kalau sulit kita boleh mana? Osa sulit kita boleh fakal tak kau tahu. Sulit cukup dari nomor nomor tambah. Kau cukup dari mana korang? Oh, bukan sama tak kau menurut orang kan? Nampul ni fakal kan? Dorang turang kan nomor ibiti. Matangali, turang matangali. Mai lebuka. Turangan tu bosan turang kau. Kau tiga nak kau ni selvisi nami. Woi, yo. Dorang turangan itu mai kandau. Turangan itu kami kan tahu, biar langkah tak boleh nak nombor, biar empat cuba lelai. Tempat itu juga? Iya tempat cuba lelai. Tuh dekat tu turangan itu kami kan tahu. Mana kelak lima belas ribu sah semua turang mata kali, semua kamu turang mata kali, sutun tahu bina kamu. Turangan dia apa lah, we? Ya ambil tu mai. Sini bersama turangan itu. Turangan yang bola. Sini bersama turang mata kali. Boleh berak. Boleh berak turang. Tapi berak. Turang.
Entola la sangkamuli cingori, nana sangkamuli. Kelang aku nama tegel style saat sih kena kau nendai. Sawar ini keren tu nentola. Saat abu tiga nena ya dari labu. Nana sangkamuli. Sini bersor turun nama tegel. Turun. Oh berapa tu nana sangkamuli? Asyik nusa sarunatang. Awah. Bukan dendri sakai. Tapi nana enggak bawa turun nama tegel. Siapa kasar besar? Sa. Turang, awi kuda turang, awi kira tu nana sangkamuli gori. Gori nata ketika ni menrowe nak kaisi. Awi sini bukan dia uri turang. Gori nom tembua. Selamat terus belajar. Terus belajar. Di turang aku nonton buah. Nonton buah gua turang. Oh cipu kan dulu. Kasap lu lebih bimbang. Aku lebih bimbang. Gais ya kan di saat jadi. Kelap gua ya. Tapi ini bimbang apa tau gak? Oh cipu kan dulu. Kelap gua hari dulu di nanti yang salah ditunggu. Misalnya aku tunggu apa tuh. Kenapa nanti bimbang apa tau gak? Enggak. Ini tembuah. Kamu nak? Ini tuh turang. Ini turang tuh buah. Satu orang mata kali. Oke. Tunggu rasa enggak boleh, gue ada teka-teki di mana wira kisi gue. Terong gue nanya bawa turang gue, nanya nih turang gue. Nunggu, nunggu nih, nunggu nih buat kami buka. Ada turang. Kau apa kau sama nih kau butuh kau apa kau sama nih motor kau kau kembali. Asal usaha di hostel kau bilang turang. Coba bi. Bisa. Hari kau turang apa kau na na nila bisa sila lapa kau bertemu. Saya mata tu turang itu, anu turang kayak, anu turang kayak. Kau turang kau malu bang. Cari bibi buat, nampi bibi kamu lagi. Iya. Tiada kau niat terani tak? Saya butuh bos. Oh terus apa tak ada sudah ngangkai? Sawan rabi terus kau matenggal itu, terus kau nita. Kau nampak lah, aku kau kau. Iya, kau nampak. Iya, kau nampak. Saya kira bukan sama. Kau nampak lah, orang salah. Orang salah yang kita tarik kota lama tak. Kau sabi yang tak tahu kau tempuh kau ni sange sange rizin orang nita kau sange di sange si bibi tumbuh, mana kau lebih kau bibi tumbuh. Seri orang nita orang. Coba kau sabda juga kau kamu nak tak bisa lumbu biang. Itu mulai. Tahu kau salah. Mereka berapa? Siapa? Ebi dalat. Nai bawa madalah di kasuni. Kini bawa madalah sahaja. Jadi bimbi. Nanti misalnya ngaco nai bawa madalah apa ya? Mento nak kasa. Ile buat kita terus madalah. Bawa kita tak kira nai labu kau bina kata. Bina kata. Sini kita lawa ngaco yang diusung betul betul lagi. Kau dah nonton hulu ni untuk kita. Iya. Kau ke sambil. Ya saya bawa buli. Saya bawa buli. Kamu nonton Iya. Sikit sudu saya baru sudu tunggu nonton turang ah. Iya. So bekerja dari kita buat awal ngah. Nak kena very. Ya, apa beri nama mereka ini bulu, ikut ilom ah. Enak apa beri? Iya, sehingga disitu kau mukunya tak apa me bukan me itu nasi ngamu. Gori, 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 mukana, seme, mana boleh yau kena, gua. Sehingga disitu kau, toh boleh mentang me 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 sudah lama mu. Eh, sana nak kulit. Sudah lama mu kau ya? Dia nak kulit, dia nak kulit. Siapa dah betul? Siapa betul? Kau kau bilang kau di satu lagi mundur, kan? Kau masuk jika rusak cerita. Karena bangku bionita. Ibu mau tuh kongur, kau sengi sangat koror, balik kari sangat kita ini nona punoi bunulip. Oi, wah nona neta benatawa. Iklan nona kai bunulip kau kulen. Melai kau tengah menjadi nona kani soro. Enak kali soro dalam jiwa kau betul kau tengah lihat nawa. Eh? Kau lihat di saro tak? Kau satu karakan nanti rujuk mai mau sama mundu kau dengan kau. Ini melati. Kau misalnya bangkar dalam jiwa kau, kau misalnya kan nanti betul nak kan begitu untuk siapa kan lah kau cukup itu. Ada bu, ada bu. Itu untuk ada. Kalau betul nak naik ke, kau yang cukup sana ikut renungan kita, ya, gua sakit enggak mau tiga. Iya, saya orang yang naik ke tutup tengah biang. Ika enggak ngasih naik orang enggak bukan yang aku. Betul, kau tu nak kereo, kau tu dua tali, dua tali mata kali. Kau tu sih kata ini berreka, cintuna. Iya, betul nak kau tu saya ke kari binaka. Saya butuh kesalahan dulu yuk. Iya. Nah, kamu ika, kalau kamu kakak ni kau sabi itu ya ni. Saya kita lukan itu saya kakak ibu nasar. Sulit wonder kamu nang. Do si Peter Raju kena moto. Kena moto ki kena tak kimbi so wei wei. Sama moto ya ni. Kena moto kena meng kita bueno ko pronto kimbi tu. Ni text mai ni text mai ki do. Ki na walundo no Merry Christmas. Merry Xmas. Sekla text mai ki na walundo na asan bo tali dina. E runan ro lima sa bulan dolan ni lobo kaka kitu bisu la kati. Ko ronan ku de kalu ngata kina. E le versa mi kalu ngata tu kina. Sin modala tu dina ga nomo lobo lobo roti ngori. Text mai na kena ni bro kena beraka.
ona rawa di ona maruta kana nungsi di sudu kai na runa rawa lima sama bulan tolong nai lima tu iya na cari lima tu tu rita sami dengi shili biko tu nungu kom nanga tu nungu tabu asin tu nungu tu nungu sanga muli na cari kila tu sami kila iya iya na sikila tu nungu di lichi na henga iya tu na sikila tu na nita mula na kochi na sikila tu musa musa suli na kita nita musa suli ni nita nita suli biko tali biko suli biko abine si tapa iko tarang baka cungai keri iya iya boli lingo tonga pana henga na nangai taro tabu lima tabu lima boru cungai pako berak. Tak boleh main nono pun. Orang usah turun itu aja ni sar-sar cik main guna nombor singlet. Oh ya, kita orang terus sesuatu. Kita kira orang nombor singlet itu nombor marro. Oh ya, usah nombor kedua. Mentar orang apa? Kau mentar orang apa? Kau sah. Kau ni buru-buru boh. Go. Rasa. Kau ni buru-buru. Sulit buru-buru nak kau ni buru-buru. Sulit lama lagi nak kau lama lagi. Ebi di kulit, ebi di, ebi di kulit. Rasa. Kau beri sini sini nombor ni. Ya sudah. Ya usah lu buat kori turun dah usah lu buat sana kori. Ore ore ore. Karena lu retel nunggu video. Ya bikin pun dia kau kalau kau bintang orang tengah nunggu kau kata lihat video kau bintang semua nak kira lihat kira bintang kau teks tengah cuma beri Christmas kita walau nunggu nunggu macam dari yang nunggu nunggu nih bercerita no. Ya kita bawa masuk juga nama cerita no ini nampak itu betul betul bola. Bukan dan turang meramai itu betul betul. Ini nampak itu betul betul kanan bola. Bila tiru nalu pianda, kita kira bila kemudian na tukai ningone, nambui ningone. Ini nampak nabi itu kan ibu kami nak sara. Enam orang maroi kat tanggo maki nalu pianda. Turun itu aku kau kita boleh betul na bila show membela tera. Dalam bisnis ini tahu ki. Jela. Kau nabi kalala ia teraj kau nama cerita kau nabi tempat na lala ia sugar sasang amir lagi usulah katiko na. Kila na kau nangan ribi mele beti taki. Mereka tabu di dendon bola. Membulu takkan membulu di sini. Siapa itu orang itu? Mata orang South sih. Kau itu orang rasa guna marama. Oi. Nasong guna sokni South Pacific Business Development. Oi. Ira marama. Ira marama kiri bici gua. Nilai bagai tapi kan? Oi. South Pacific Business Development. Gua kau tuh tuh SPBD sih. Iya. SPBD. Tuh dok. Tuh mana? Nilai bagai tapi kan? Sengkang kau apa kan dua? Ragi mai tuja. Oi. Bici lebu kamu? Bici lebu tuh dok. Entina. Orang gelai orang ni kan, entah macam mana. Kau lihat untuk dana dana saving selama ni apa kini kau cincin kerana untuk dolar dolar. Mandi. Entah kau nak kencing ni lagi. Kalau betul kau tu, kau betul kau ni bagaimana loko? Nah, tumbuh orang tu lama ni tu ni semua sama rasa. Bagi. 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 Nacina mana? Maru cina ni. Dahir. Dahir. Sakit tu nana ibu, sakit tu nana apa? Sakit tu betul kau. Sakit bawang kau. Nah, jina kan ni dah mewah tumbuh bisnis ni, dah mewah tumbuh laut tengah. Ya, mereka bukan tuan di bisu tak ni bukan minum tu kan, kalau minum tu betul balik. Sandi. Tuah sama bisnis. Kan jenak kira, susun aku nanti makin di bongo. Saya antara minum kita, oh ya, biar kena, saya sekarang suka. Kena tuah. Aku tu minum aku suka kiri. Baru. Nah, kena tuah. Kita tuah kami tuah. Asa kena roro bongo, guys, saya kena kena kak. Oh, main tu betul nak kena bongoi. Kau tu main tu nanti tu nak kuri. Saya kira kita asal lutu saja. Asal lutu juga. So mikir syukur tu neo momo, rutu tu kai. Ayo, silangan biar tu untuk nak kira lagi. Antena. Kita na, matang kali alat cuma gitu. Nam bisnis, bisnis inga. Nak cara wartawan merba tu nak kira na itu ke, mana bimbi cuna itu ke? Jadi nak kangkung nam bisnis, jangan tak kira apa tu kita nanti biarkan. Dena, dena, dena. Ilah pun bisnis semua orang membetul bisnis, na utono kan ilah pun. Na usah retak terima na utono ni kami membuli kena bisnis. Wartawan tu kan membuli kena apa? Asyang, asyang. Nabi okan ini kau tu nicipa, tu nabi okan ini cunga. Mau mau nama mau cunga, ni nabi cunga, nabi okan ini kau nicipa. Yang nak kabel kau tu cunga bisnis juga, mungkin pernah kini lah pemimpin bulu kena. Kau tu nama ramu kau. Tapi kau tu tak kau. Kita kau kita kan lama ni matu balik, kita kau tinggi dengan lebih kau terkam mekan ya. Kita nama bulu ngapun kau kita sabung putar, mungkin kita. Tua kau ngori, tetap nama kau guling ngori. Anak kau tu nukah. Sini tu nama kau besar dengan lebih kau ni satu kau guling kau kita merendahkan nama kau kau ni tutum. Mungkin tu nukah kau mewulikin kau terkena tawas ya. Tumbuh kau bintang kau minum stand by pun bisnis.
Sarre na kira baka sa mai muri. Yo. Nangon na talana sa nangotron ta nangon sa lelori chiki na tumbu ya, na tumbu ya ko am beauty kina na sende. Nangon sa lelori chiki ni sa tumbu chiki na ngoneng. Oh, sa kawai nelo. Kawai. Sa kawai o sa nangay. Oh. Sa na malaka tanga na tumbu. Sa chiki na ngu, kala na ngu ta mo. Kala mo poka zara. Oh, ta. Kala lewa to ko chiki pa nang bangeng lai sentong. Ole gur. Nyandina. Ya tebo duna kan ilebu nabi tempat di pangge so era sampai ingkar itu gua bina ka turun tanah abi mata muli di jonggon Bank of South Pacific no Westpac ANZ and HFC. HFC. Iyo na Bank of Baroda. So tu kan HFC gua songgo nak kita gua nak ni money box ya. Dina, dina. Sana turun itu gua bina boleh bina nomor nikah ya ubi apa kita kana ambulan itu orang kita pindah sana kan. Oke ya, nono besok kita di pondo-pondo, kita buka evidence na donan dolas, evidence na donan dolas, selim sebulan sendiri na lebih detik. Gua terus juga kayak gitu main basuka. Mai masuk tengah kuliah di sa uang kan nama tu kuliah di sa reda tu di sa angono sa wili kena angono lembu ni sende emaru itu teraneta. Oh. Siapa ngoki? Siapa masuk tengah orang pun tu kena terapan. Jadi kita sa sini biar kena pagi ya. Yo kita sama berdua kan. Kena tanggir. Kena tanggir. Nah, nerunan dolan, dolan, dolan. Nah, kena kuin silih pakai be. Kuliah di. Sabar itu mau gosip tu pakai isa. Kau tu kau di Tunisia, bang kau itu nang ngom nang kau nang nang karni kau salmon itu. Kau lagi mutu. Aku sambil kilang kau, nasi ni kau. Kau lagi, itu nang dia nimbas, itu nang dia nimbas macam mana? Itu nang dia nimbas macam kau mana koro? Kau cie cie kau lima nembak, kau gara datang. Ui, opurini. Ada nih kasih, ada nih kasih opurini. Ya, nak kasih opurini. Ada main butuh nama dia opurini. Kau ini le supaya bang kau nang reva, nang rona sendi, itu nang sendi. Etawa datang, aku nang nalonga. Aku gara datang lebih turun neta. Aku di dia opurini, aku di kau menjadi turun neta. Oh, nak nak kasih opurini, nang reva nimbas ya. Nono nomor, nomor reka ya, nomor reka. Cengah nonton Amerika ya? Cengah. Nonton tuh vital cuma dalam bisnis. Sebab kan tak buka cengah ya? Cengah kan nonton tuh vital cuma dalam bisnis ya? Iya. Kalau kau kena cengah, kau kena nama rambut. Di sana turut-turut kalau kau kena nilai lambung gue. Oke, remak sudah siap. Nah, itu bukan ada tomat, saya butuh gitu. Kau kena, kau sarang kan nonton bisnis lebih. Dia nasar. Untuk sarang bisnis kau, kau minum Amerika. Dia mani geng gaya lika suruh kau, kau tuh nak revital lebih kau. Dia nasar. Terus cengah nak boleh bubar. Yo sangke tambo me nanon ricu-ricu koi ke rumah di bisnis. Tambo me wangko ko sangke tikbu nanon bu bale. Ore, ko dilam ni bisnis ko. Ndo na soko-soko ne kibna kada kaman nanon ricu-ricu. Yo. Wali binaka rumah. Oh, rumah tu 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 tele ke nama rumah mena koror tu me. Yang kerabat lah. Nangan di batu sudah. Saoja sangke tu ni me sangku tu mena kakan nanon dikili tini gen. Oh, yang kemer tu nuku maram ni tambo nangan di batu. Bikum tu nuku maram ni tambo nangan di batu. Tu tau ke ni kai kam kami. Nak kai usia mama cungangku. Saya kan ke ditunggu aku nak kai ndo aku tini singa. Ngoro kona kaila ko silibi ko nimila. Kari? Kona kaila ko silibi ko nimila to si mama cinga. Ko sa ore ore. Ha? Ko kona kaila ko ko to ko monita. Oi. Ha. Yo ko mo sinita ma tumu ko. Dari tamit tamilo sang ke gitu monita. Oke bang suso. Nga mai nga da mo kona kaila mina ga di ba. Eh pas suso tan lagai. Ore sar mo suso da ir maram to da. Ko bitu to ko so ko tiga. Sa ku me sang ke boro tang be maram ko na nakeni na ga di ba. Patal tuna pasu. Rali tam no chino no maro mani oni chiku tal gana sama. Oni kili tal lota kani tal lo kondu tal lota kongo mel tino tita ino. Kona kai, kona kai. Kona baga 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 tita yo baga wi sa sa di. Kona kai wada, kona kai nangani bata kuli ntong moro tino tita. Gori. Kona kai wada, kosa kila busa kili ro nikita kala kai. Kona kena li. Kona kena li. Lako binaki na nakai mai nangani bata. Bete na sui sui kino tukang. Sa di na sa di. Kona kai tana iti nakai vitir kaba sui sui vona wai. Yongo nakai sianga, orai. Kau sah cuma bawa nawai, cuma bawa na tuliniway na riba riba ya. Lagi susu susu kaya kena. Lagi nanti nih, lagi terima nuker fat atau spike. Wendruka. Wendruka. Wendruki saya. Iya. Susu telan nok yang tuliniway ya. Kau kalau di dalam telan nok yang basi kemain, aku di telan nok. Dona turang amai sabu sabu, turang ini sabu sabu. Kau itu cuma masa main basong ah. Mana betul di telan nok dia nampu. Iya basong kau main maduata. Maduata. Iya kau lepas cuci kaya. Iya turang sabu sabu. Turang sabu sabu. Kalau lebih kerap, ocah kecik pun ada tujuh, India, na itu okey. Ocah, ocah saya nak. Ocah saya, ngono yang kayak kita beli lomba sudu, nama tak lila ya. Ini lebih kena kanan. Kita tahu kau ni, ribu kau nak turun atau kau mesti sabu-sabu. Sini kita buat nak koro. Geru kau ni sa, kelas ahli itu dona turun ni India. Kelas ahli itu kau mesti bawa mati kau nak kukuna. Kita tahu. Lah kita ni sahaja tu sebagai biar kayu kau biaran leni tiko-tiko ya, kau mesti pasang. Biar kayu. Bayi ni, bayar. Mereka tu kau mesti tu kau nak biaran. Nah, susah ini, susah. Bayi ni, bayar. Sini tu kau tiba-tiba, bukan yang lain. Angkut turun sabu-sabu. Yang kau sekarang lolos harus dengan menda uang, mereka perlu uang lebih banyak. Bayi ni, bayar. Cara rok bayar kunci, terus kau. Disaster, disaster. Disaster. Gori. Itu juga lebih bertunggu. Sebenarnya, nana nana sama temanku yang bersalib bagi sama temanku sama temanku nak kondi tengah lampa nak kondi kila. Nak kira mulu sangat cukup. Disaster, disaster. Kau tak terlalu susah ini. Susah. Sama temanku nak kondi tengah lampa aku. Di teks mana kena libur kena bina kata teks tengah cukup mana. Merry Christmas kita walau dah ono, dah ono terus dia guna dengan ini betul betul.
tengah nuni batin tanu wan FBC TV ni text main akena le wan akena binaka text tau cikumain a Merry Christmas. Merry Xmas skin now. Walun tawon muni na kude kalau ngata waku tetiga nani tu wonu ni binaka kebe kem ni nanda soti ya ni bingger rabe tu nani yala ni benua ma yesi reli batik Syria mana Golan Heights pina boleh usar rendo pada tomai ya nabe itu ketiko kita sarra sebab kau ditu nani wonu ni binaka be temai tembuna ger tu ger sarra mu ilau lawa baku ditu nani wonu ni binaka ni na maro ta gele skin sudu ke na kena nama kina tawase ni ambaki kebro turanga muri tertinggal na bingkar rabi member lah tanah itu tu gua mau ibarat tadi gua bikin rabi atau orang mau nubinak gua mau bukan dia utara listrik gua bawa beri binak gua biar nak kau wajib mai member lah tanah program mau baru takkan radio fijuan no ya na na balik di mana mana kemudian tu orang kalau ni rukau wajib tertinggal kena kuliah dia ubi atau dana bos gua ni bawa beri binak bikin ni ni nombor yang gua tertinggal ibu nolebu onnya lay bawa sok kumun mai soni laloma karena laloma tertinggal mikir na kanda mana boleh kubin nak sarap bawa lebu na nombor ni laloma kau ni apa kau tu mai ubi apa kau tertinggal na bawa beri binak lebu kuliah iyo mai mambula mai didia menatula undo no turanga do borro tu meke auto kai se kobe e tie muto sa mo ko ndona sendi troneta braka braka tie muto mo ndona sendi o bo bruno ta bole bona non rabi bang bouti e o le kota mena sendi o se ke mati tala ningo no do kaba me na ta ka ni tie mo se ta mo le receive ta ka se mo le dingo ma e na posi do tala na turanga mai buni wai to kai buni ba unta mo mai buni wai mai sangani bina bole bona no mo ni kawai ba ko tala na ndona sendi e posi o bo na tala bole be kemni na soli lo mama mai be kolia di sama dingo mi to sa bo ndo tra tene be ga bene bene ka ke lan tuna ka e tre usra ha na bole ko ni to sa lo tuna ni mai na bol me lo lamba sa ker ni ko lo mai ro na ngoni tem be kin dua ba tike na ndo tala ta dina ro mo ro ando ni lo lama ro mo suli ya bole tike na non ro em baki be na ka ro mo ro suli be ir na ke lan ngoni del ko se ba tike sil kristo so me sil kristo so ngoni sa ro suli me mo ko ke la e lulu gua tren anu moy ya kila ni uri dir nangone er tu mai moya rangai nanu mir dal tu ngamoy nangone kara jingke na bele bo ko keto bi ba ko tu kerkin na bi bo ndita ki na bi bo na numi ke ba ci ngori nam bulla kawoy ti ko kawoy taka mo na buli ya kila sono na sandoli buli buli ba mo na stowa li botu sono sendele le sono silini sono lo mai tol na dola e ba na dola e lim na dola ke ke wolo ngamoy bo binaka boleh mungkin na dengan itu bosa me biar kau ni kena embak ni bulat apa ni lama boleh mengurut kau tu baik kena dapat lualis ni dua tujuan yang baru tadi tu evakat tu kita nak paling manu naik rosul kau panas sehingga kita nak kau tahu kita nak lagi sulia na bukan ni nomor ni sulia kita nak lagi bukan dia otak na bukan ni na biar tiba ya my Delcusha home my na Saint Christopher's home my na Homes of Hope ya waluku biar na biar tina ni kerana tu kerana betul kita na biar kau ni nak kanda na boleh evakat tu sana kauai saya boleh bukan kau ni bakat tu baik kena dapat lualis kita mesti ngomongin alam marota. Kita bawa berita kita boleh buat satu kau ni lalu amat orang itu saya ada ada cuba. Kalau ada berita boleh berita nomor ni sulen nomor ni ngau nak kelana apa? Nabi cikin ini nasi sudu gua. Gua ibarat kelana itu nalo lama. Ini nana lama ni kena nana dia bukan mula. Lama ni kena sulia kita kita kena lebih mana? Kau kena kena. Bapa kita kena saya cikin kita sana kami dah sulia. Bapa resu kerja resu cari ni sudah betul nak kelumat siapa bapa? Iya kajian tu. Bapa berita kita boleh buat ni tu bapa. Ini text mai kita boleh buat berita kita walaupun doa Merry Christmas. Ini nak kuna kelumat lah. Kalau di sarga bina cuma nak boleh tegi dengan tu boleh bula. Kita ni nak biar boleh bula sahaja cuma nak boleh walis ni boleh rau. Tu bukan yang bagi minggu. Tu merakila, merong kata aku. Nilai cengah nak boleh bula. Merah boleh buat tolong sarang. Iya. Kau komen tengah penulis balik liu. Pasti kos lah. Kuli. Pasti kos. Pasti kos. Kau. Talam buat talam untuk kos. Saya kira pina tahu urut tengah penulis. Saya kira tolong penulis usah. Betul satu nganang ngau nelataki. Iya. Betul ni. Belum juga begitu terangai tribun lima kan lomani dongan sih naya orang bukan nak kenalkan ke erun sih orang bukan nak kenalkan ke lepas ah mungkin lepas tu juga meter tribun lima beran dongan sih kita tribun lima untuk terai itu untuk mata wah iyo lihat tak neng geng geng yo kena muni tasir ko tribun lima buat orang untuk mata wah saya ngambil dah nak kain dindi kan untuk tanding aku kemeni oke memang gua betul kemeni siapa loisar kemeni orang untuk tanding aku betul ni kota neng geng geng muni tasir ko tribun lima buat terai untuk mata wah obu iyo betul, kita tak boleh lihat kata kena lembung yang kita itu. Iu, betul, sudah terawat tadi kerja. Betul nama. Babi, kau nak job ni boleh tinggal entah. Hari ni tak boleh. Kangkar biokanike, modi boleh ngoh, modi boleh ngoh, kani boleh ngoh, basukan boleh kurung ngoh, basukan boleh kurung. Normal lah. Kebuni. Kebuni main tasir. Ya, kebuni dok kat rendah mata terbaik. Maru tu boleh berenang sampai bawah mata lati kau nak komen terima tu balu. Brigadier Moses Tigo Itonga.
Era sa bomba tala tete ke bitu ni tuku ni sana ra ni le subital le pano ni tro le ta tuku tuku ro ro pinaka ya. Le pano ni sana boro le subital ni wo cheti ni ko tolu ne mbaki ni bengra bi ma na na ruku ni UNIFIL le na United Nations interim UNIFIL United Nations interim force of Lebanon ni UNIFIL tiri ko tolu ne mbaki ma tiri ko le bitu ulu ko walu ke na rundu ko rua ma izo ke na kani dodo lori kina ni lia pasang bulu nam bulu amai kautani ir ndan lewi ni mate balu pasang bulu ya sana nomi tingo mesana li subitale ne baka tumai ando tingo na vitalo no ango er bosti kono komandri mate balu na non ra tayambe bai balu na non da sotia bobri na taki ni na bogaram bele buti tali na kana mai chipita na la kibing raber da dani bisa tu taki na kana mai lepononi mai siria mai raki inda bobri na kina bolehu karto sa na namo gitu kina mesana la ki bogaram bele buti tali ne baka tumai troneta Na bono ni binaka birno na mati balu wera. Ti sandor ka brak. Bula tana na burumur to dogor kila to bi tsukoy mati balu ni peacekeeping si babe. Di sa, di sa. Kame bula tana. Ora ndaka i. Tata ko makina vi ba ka maruta. Ko ra vitan nola. No to bodo. Ro ro ko rangi ki ortu nundu tumati balu ta ben ta mbai. Ortu ko tanga ngusun to. Iyo. Wa mbi mi mer to ngai tortu na kai rewa. Ya, bertemu ko na mede mer to ngai kasi ben tortu na kai rewa. Ya, ana kami mbi ana yalo na yalo. Nah, lo cikilo mah, gay kambing itu, mana mana gay bos segina. Nanti kayak kucing gue bikin nih, kita kayak kerubahan kiri kerumati. Kerumati ya. Ya karena kucing gue kira kucing gue kumpul tuh kalau mikir aku. Ya. Kerumati. Tidak bantu lo. Gue bikin nih. Tidak bantu lo. Kita bulekin. Nanti kayak gue gitu kuto apa gitu. Sebenarnya mantan gue nopo, nak kena MM kalau aku mengusung gue nih, awal nih nggak style gina. Cungore, bukan cikago, kucing gue bukan lo. Iya. Karena kayak gue pernah cungore. Nih bukan rusa gue. Sini nih bukan rusa. Nah ibu kembula. Warai nak ngusumu. Mengapa nak apa kata nak nanti kain gori? Nak kau nak ngusum tangan gori emem. Kila apa kau nak so nanti kain? Nimber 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 nasi ini salah kau lihat emem. Terus anak kau mama dah tahu kau biar teman anak kau mewutuk di kemudi. Kila kila kau lihat ni. Anak kau dah mewutuk gori di luar nak kena entah nama tema. Kira gua di luar negeri nonton tempat kain bola. Kain bola. Oh iya. Ya karena aku kira dikira lebih ngeri itu. Ini kira suci atau mau kira? Gua kena kali yang kata gitu gua. Bisa terasa juga nanti kain merah. Kau nanti kain bola terasa juga nanti merah. So. Nanti kain aku lebih mau mulai. Oh kau terasa juga nanti kain. Kau yang kamat deh. Mati di sebulan lah. Mati di sebulan lah kau. Kami kini dapat kata untuk kata kami. Di teks mana kita lihat mereka berkenaan. Merry Christmas kita walau tuh untuk mata mata yang undang undang ini mesti ditanam. Nama tini tanu an FB, CTV, maru tagi boleh berani menipu si majid itu kau ini teks kau mana? Kena lihat kena lihat. Teks mai. Teks mai kena walun doono. Merry Christmas. Bakau tadi mana bukan nuni binaka? Kita bakau tadi tengah nuni bukan nuni binaka. Kita kau ini. Ia bukan slogan bukan FB, CTV. You are number one with us. Sedang menipu ini kau bi. Oh, terutama tengah kau kena ibola kau bakau tadi kau nak kau tu bukan cali. Iya. Nabi nabi ibola tu kau teronita. Iya. Oh, bukan kita boleh. Kau ini. Terang aku. Usah bambula ini kau ini. Kau boleh nak kita boleh berana nak kau itu kau mana kau kau cali, kita boleh cali. Nah, kau kau boleh. Nanti beli juga nabi boleh kita kau boleh nak kita boleh. Kau berutur orang antara kau kau itu boleh juga nabi boleh nanti asal semua. Nampak tadi tu beli tak kena ngomong. Kau mimpi kau kan ministry kan kerana orang gitu kena tambang ni. Nana kau itu kau member leta nabi kau soya nanti kau nonton nabi kau mimpi nabi gitu kau nabi batu. Iya. Kau kau turun kau isam. Kau isam. Ada mana nukilah. Mana tadi kengi ya? Kau tambah cina pepa. Orang nukilah nama cini tu nak kengi kau. Orang tadi nukilah naturan minsa. Gori sah. Orang tadi nukilah boleh di gitu di mati itu. Gori. Tunggu itu langgok ni. Kau kerja selang gitu kau turun bisa biji sah tapi. Ya urung lah. Biji kau turun. Nya cik untuk nanti mana turun melak. Iyo. Kau cakap iyo. Melak untuk nanti. Saja. Iyo. Atuk nyokai nak champion. Kau nak champion itu nak boleh lau.
Oi. Kona hiru iti? Oi, ongida chambeni. Opet ongido kwa chambeni. Okor pet gida ngori tubuna. Ngori dhorbu ngone ngori. Dhorbu ngone. Ngai tamata sa pantaburi turang na itamai na bosa. Sa mani turang meki nabiko ya nambeleti. Sa chiku biko ya. Ya uriri sa rekrutu kona mati balu. Kepa kaya ndoni baka sa chiku na mati balu. Opet turang ongida. Iyo, ngori kena hiru tamu tamu isa mua? Iyo, kepa kaya turang ngini mufada opati. Ndona ngona kita wa. Aku santo talo tango chike. Kita wa baulan detel tuka wole vishunia dhamo. Ya mungi tuka mule shar sara. Oh, patet lang ang matagal nung fada, ali patet na itini, box lang ang gori. Kung matali mo dito nga na basic, siya kung na ring craft na daw siya, kung na iba mo may bango, ang duel liwa ngo, kung muri bango may bango bango, kung kay iba to chiko, kito takap chiko biya kami, lako chiko, sari chiko mo sinada mo, sinada mo nito pa, patin lo to, patin lo batin mo ka pa. Akali sa mga kumay, nalo bagay, o ali patet na itino, nalo bagay, nalo bagay. Na ringi, ang kong nabutura raga, hindi mo may natamata tangan niya. Ike, rung raka, kasi ang namay bibado, Omela lupa tu. Kesalubat serangan. Arutnya. Eh, biar bayu bulik. Kamu boleh tutup asam. Iya. Mui bapa kau yang mutuai. Kau ruang mereka. Kesian mui bayu tu. Lupa tu. Omela lupa. Orang nak kena ring serangan aku. Kena ring serangan. Ya, kau pet kita mana? Nat sambil. Enggak iya. Enggak kau boleh tu mana? Unknown heavyweight box of Fiji. Oh, Malakai Niumbasanga siya tapa nila. Pero doon talaga, Mr. Fiji siya tapa? Yan doon, nereo da kautini, doon sabi nada na rumbe. Doon nito ya, mbalawo yun doon, kung lay tulung na wabuki, kung lay heavyweight boxer, lay tulung abu noka. Gay ba nga, disa sini kila nada, samula tapa nada. Orto ba metal kid may? Ya metal kid ni mode. Metal kid ni mode na ringi. Ya si kay, melaw rin ba minang natin. Blatin toro kaya kami mitsuk. Sinza, matatagin na punuwa? Iya, nakami mitsuk, sa kautsuk na yaga ni mati ni Tuopite. Ya, nakami mitsuk. Tong gay mo ni mula ya? Kau ni kena gitu. Na gitu ya. Sa tonggai ka. Opiti amai mau kede enalo meni ringe samo. Ya boleh sama. Ya boleh sama. Anak kayak kau kena mati itu ya. Indonesia samo apa kata gua. Karena tu mana kiri tu orang tu boleh tu tu. Karena tu ni kira tu kita nak ni bicara maybe bodoh ko. Erto amu de. Esamo. Mungkin erto sini biar kila. Oh, dah bosan dah. Karena kila opiti salah minggu. Kule ni bici, ada nama tinto bici, cakap minggu tu saya ngolek. Betul. Yang terang orang sama orang tu gitu mea. Wow, tu kena ni tu baru tinggal tu. Tuh mana ngau leti mana gol kus Australia. Tadi ni mungkin ada dorba leti. Wow, tu puna, tu tanya. Oh ni tu tanya ko nanti tu matirit tu langsir. So, ya sa, tak kau sama ya, sama ya. Tapi kau tidak. Kalau tidak sama ya. Ndereka menda na kawiki na bolivo mimi beke na sakadi bi menda beli utaki. Kila ni nasenga ni mbasi ka beke na bi pakasa meli we. Ngore na lubi momo, ngore na lubi nungu friend. Opa kara lo jinsu we? Iya. Ngo mela tela bor jinsu ma ito vita longa sarro ka ngotoso. Na numa tiku san to tena ngau nungo. Na ito kutu kusan na dherem utaki burubura. O e kato tolo wali sarro na kena dhemuraki. Ngai dhemuraki tu mengai nruga tu, osan ruga tu ena buku ni bono biti. Kepa kamo tukur ngapa kotun dunu ni olako tengo ya wena nunggu ya sana ngau lau ngana buku ni sana takun robi. Ole bi bodi samo. Ai benak. Se ulau ngana buku ni sana takun robi moi bi. Ote ne masana. Ume bi bodi lo bi biti. Se ya bai. Se me batu ya. Kai tero tio ngani lo nita lo. Ngana kai libo ngani tengo kaji ko. Ba kwa ngani lo bi ngai. Rita. Ata ngana bi kimron robi sa bi amata takatsu na mata na sana takun robi. Saya malah tidak sabar kalau mewi. Kalau lah tak kontrol, kalau saya lebih tahu itu ini nanu mesan. Si, apa lakukan mewi sih? Ya, jangan bikin orang turangan. Ia pun kayak kau betul tengah kena doang orang tu kerubitan. Ia pun kena tahu keninggal le. Nanti tahu keninggal engkau suka bau. Nanti turang suka bau. Nanti nak cakap orang nak kau aje. Kau itu nak turang orang malah tanah nabi kaya mui sehari tu cakap nanti tu nak sana ni tu ni bisang kan? Nanti tu lah betul cakap tu ni bisang kan? Nampul tekeninggal engkau suka. Memang lah tanah nabi kaya suka betul nanti buka kira nanti tu kira nanti tu India. Ngai tu mana juga orang nak kawai. Tapi mana dari tu sih beli tiket tu kita nak guna ni SDL. Dari tu sih nimbu kawai takkan nabi boleh bangun. Tapi sama cingu anak tu ni biasa ngerti orang biasa ngambil tu kawai takkan. Anak yang ibu kau mazala, anak yang ibu kau bukan dewa. Kau bisa cingu kita nanti tu kita ingat lima subuh. Yang nabi kaya sama yang masih cingu orang nanti mati. Politik, politik, anak politik. Politik ya? Politik. Butuh orang politik. Kau ngatu kau nak buta ya? Don't mix orang politik with politics. Kembali le politik, sah politik. Politik kan? Kira kita lawan lawan, kita bersaing kita kata tu kata kalau politik, ya politik sah tu kan? Ni wujud kan lawan di parlimen jadi teruk macam apa? Ramai cara betul tali. Cara betul. Lulu ratoso, ragai, bor, guna bor, ramai talo. Kena betul rara. Kau gay muri kene, gay muri kene. Dia kene kau gay muri. Ni berapa tahun ni kita utak nama tu itu nabu nabu di. Nabu di. Macam eh nabu nabu di. Eh, kembali tu rara. Ni berapa utak nama tu itu nabu nabu di. Politik satu makawa. Iya. Satu makawa. Mur. Tunggu baru tu nak kirewa. Tunggu baru tu nak kingau.
Thank you.